and my friends all around the world, England, Malaysia, remember ABG, Thai Channel, it's the one. Hey guys, aku dekat Route 41 ni tempat yang biker selalu singgah lah kat sini Yang biker selalu singgah, tapi dia tak popular sangat. Dia jadi sinonim lah, bila orang pergi Thailand, dia akan singgah ke tempat ni. Banyak lah orang pernah relax kat sini untuk makan. Dia macam pekan cowboy lah kat sini kot. Tapi dia boleh katakan dengan jalan utama kat sana tu. Jalan utama, kena ke selatan Thailand tu, jumpa lah jalan ni. So memang banyak lah orang singgah kat sini. Dia popular daripada kalangan rider semua. Tuan Boy kita langsung termasuk dalam aku punya itinerary untuk singgah. Nama tu aku, Mr. Joy dan Cijang. So tempat ni memang cool lah, relax lah. Makanan dia pun tadi aku tunjuk dalam tu pun relax, cantik. Bagi perutan boleh order apa-apa sajalah. So western food ni kebanyakan sikit-sikit lah, dia orang tampal kat sini. Apa kat sini, sikit-sikit dia. Ramai lah datang kat sini. Mereka tak percaya, warna Y6 lah pada ni. So dia orang lagi datang sini. Tempat ni sinonim lah, tak ada apa special lah. Tapi cuma jadi root yang biasa diorang singgah. Guys, sekarang pun dah sampai. Kita main dengan makan, betul tak? Baik eh. Haa, dia mana aja lah nak bagi koin dia. Kita dah tunggu siapa? Kita tunggu Ijoy eh? Ya, tunggu Ijoy. Dia datang kejap lagi eh. Mana dia pergi? Dia pergi dulu eh. Mana boleh macam tu kan? Tu lah tu, nak kena dia ni. Mana dia? Mana dia? Kita tunggu kejap eh. Kau di gol lagi ni. Satu, apa satu ni? Ini perempuan. Satu orang 100. Satu orang 100. Satu orang 100 ni. Satu ni 100. Seorang 100 kan? Tiga orang 100. Tiga orang 100. Okey okey okey. Jom. Eh, perempuan sana. Tu sana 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 sana. Sini sini sini. Sini. Naik ke sini. Yang perempuan naik ke sana. Tengok dia tenggelik tenggelik ya semua pun naik juga tenggelik betul guys, dia naik tenggelik. Tanya dia belakang tadi. Aduh. Okay, kita pergi makan dulu kan. Kita pergi makan dulu kat sini. We looking for another food kat depan ni. So kita kat sini. Baca Thai food. Di sini ya. Okay. Esok dia akan datang pick up kita dari hotel pukul 9 pagi. So kita nak pergi pulau, sewa satu bot. Kita sewa satu bot, 6 orang, travel sikit sebab kalau nak ramai. Hello guys, kita nak pergi pulau hari ni. Pulau hari ni. Okay, jangan ready jangan. Kita ready ya, jadi ya, jadi. Tak nak gerak sekarang. Kita naik boleh. Tak, benda air. Apa tu dia panggil? Port Island tu lah. Port Island tu eh? Pipi Island, Chicken Island, and Railway. Toda Island. And Riley Beach. Riley Beach, alright. Okay, let's start. Kita akan bergerak, let's go. 15 hours. Yeah, 15 hours riding, yeah. Is it pedal bike? No. When did you arrive? Yesterday. Yeah, from uptown. Yeah, the same place. Hey, hello. Can you introduce yourself? What's the name? Hey, my name's Michael. Michael. I'm John. How about you? I'm John Charles Alba. John. Johnny. Johnny. How do we call him? We call him John, right? Yeah. Big Daddy. Big Daddy. Excellent. So, so your YouTube channel, huh? Yeah, my own YouTube channel. Oh, yeah, nice. Yeah. So if you guys haven't done already, remember to subscribe. And follow the link and the bottom of your message. Yeah. What's the name of your channel? Jai Channel. Jai Channel. Jai Channel? Yeah. ABG Jai Channel. Okay, alright. So, so my friends all around the world, England, Malaysia, remember ABG Jai Channel, it's the one. Yeah.
And also remember this. Yeah, what's that? Newcastle United for life. Yeah. Toonami for life. Yeah. Up Eddie's Mags. Yeah. Lupa awak ni. Ibarat nak bagikan makan ni. Makanan kita nanti kat pulau. So, kita akan pergi pulau. Ramai dapatnya pergi ni. Kau berapa jam sekarang? No. Kau berapa? Don't know je lah. Don't know. There, the handphone. What time now? We are going there. At what time? So, we can create how long we be at the beach. 9:30. Sama-sama. Kak ni pun sudah membeli topi untuk keselamatannya. Okay, jom, let's go. Guys, dapat go now. Kita nak pergi sekarang, eh. Audio kita kuat sikit lah. Bukan kita nak pernah rosak. Bukan jadi ini pun. Dah 5 kali, gimana kali naik ni? Masya Allah. Cuba mana bawah. Wah, dia kaya. Push. Okay, kat sana. Ini suatu pengalaman. Betul. Ini suatu pengalaman, kita cuba benda ni. Tak tahu bila kita akan tempuh lagi. Ya. Yeah. Kita tempuh lagi, tapi kita orang peluang yang ada. InsyaAllah. Yeah. Guys, going down there. Is it far from here? Still far. Oh my god. Scary, we cannot finish. Oh, you haven't finished yet? We cannot finish. Okay. We try our best. Come. Too scary, ya. On the top of this, you can see both, yeah, right? Which one lah, which area? Which part? Left or right? Which one for lagoon? We almost reached there. Yang sebelah kanan tadi, pergi lagoon. Kita pergi kat sini yang puncak je. Miss. Mereka bergambar, bervideo bergambar di sana. So, it's a view from the top. Tengok baik. Oh, Masya Allah. Jadi jang, slow. Hey, abang hijau ada, steady. Turun lagi macam baru naik. So, kena hati-hati sebab kita jaga gravity badan nak turun bawah. Lepas tu nak kena fokus. Jang. Sudah jang, okay. Steady. Boleh, eh? Boleh. Go, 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 go. Go, go, go. Alay. Muka putih. Tolong hormat. So kita pergi sikit. Tengah sampai bawah.